Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat uh, pagi. Uh, so hari ni kita akan sambung uh, dalam kuliah kita uh, pada next topic iaitu Poisson distribution. Last time uh, saya dah explain pada kamu berkaitan dengan uh, nor eh binomial distribution. So uh, kalau kamu ingat semula Uh, pada awal-awal sebelum kita masuk uh, pada topik 9 ni saya ada cakap ada empat perkara yang kita akan belajar betul yang pertama adalah bino yang kedua adalah uh, poisson uh, yang ketiga adalah normal and then adalah continuity correction kan daripada bino nak tukar kepada normal okey so ah uh, okay, cuba uh, kita recap kembali uh, saya ada bagi tahu untuk bino dan juga poisson dia di bawah discrete eh Uh, diskret So bila diskret Dia sangat particular dengan Symbol of Apa Inequal It is Okay Kalau uh, normal dia tak kisah So bermaksud uh, Last time by no uh, Diskret So kali ni uh, Poisson pun Masih Diskret Okay So uh, Bermaksud kamu kena aware Yang dia sangat mementingkan simbol lah Okay So uh, Boleh ke kita teruskan Anak-anak belajar Okey boleh eh. So kalau boleh a uh, kita lihat pada muka surat yang ke apa? 22. Okey 22. Eh. Okay. So seperti yang mana yang kamu lihat eh 22 ke 21? 22 eh. Okey 22. So uh, kita baca if we are interested in the number of occurrence that take place in n into the time uh, or volume then we use the poisson distribution so the difference between uh, poisson dan juga binomial uh, dia dua-dua discrete tu dia punya persamaan eh tu persamaan dia Tetapi perbezaan dia macam mana kita nak bezakan dia adalah poisson ataupun dia adalah binomial. Uh, so dia ada interval time uh, dia ada macam ada masa kat belakang tu dia ada beritahu interval uh, so kalau macam bino dia tak ada bino dia ada number of trial dan probability of success Ha, tapi kalau untuk uh, Poisson, uh, dia hanya, apa? Apa dia? Uh, orang kata dia ada interval time. Boleh eh? So kita lihat kepada condition of Poisson distribution. Okay, kita lihat yang pertama. Uh, dia kata number of occurrences is a discrete. Uh, occurrences ni uh, lebih kepada uh, event lah. Ataupun uh, sesuatu activity yang kita jalankan ataupun experiment yang kita buat lah. Okay, so uh, kalau biasa yang kita gunakan adalah events lah. Ha, apakah eh, kita punya event Peristiwa Okay And then the occurrences are random And then the occurrences are independent So Dia sama je Lebih kurang je dengan bino So kalau independent bermaksud Dia punya probability Of success adalah Apa dia Independent Dia punya probability of success adalah Constant Bermaksud dia tak berubah Contohnya uh, Probability yang pertama adalah 0.8 Pada Kali kedua pun masih 0 8. So, dia tak berubah. Itu yang dimaksudkan dengan independent. So, probability of success are constant. Atau uh, constant lah. Okay. Okay, and then kita lihat. According to Poisson uh, probability distribution, okay, uh, kita cara tulis dia adalah uh, X ada tu, simbol PO tu eh. PO. PO. Nampak ke PO tu? Kek kecil. Besar ke kecil? Okay, PO eh, uh, lambda tu kan. Okay kan, okay. okay. So, uh, kita tulis kat situ, the probability of uh, X occurrences is an interval is, okay. So, kalau kamu ingat, uh, ketika kita buat binomial, kita ada formula PX equal to R, betul tak? So, PX equal to R tu apa formula untuk binomial? NCR time to, uh, times with P terdapat of R times with Q terdapat of N minus R. So kalau untuk Poisson dia pun ada formula yang tersendiri iaitu okey kita gunakan px equal to x. Okey kita gunakan px equal to x. So apa formulanya? Okey formulanya adalah lambda to the power of x times with e to the power of negative lambda. Okey bahagikan ataupun divide with x factor real. Okey. Okay, itu formula dia. Nampak? Kalau tak nampak boleh beritahu. Nampak? Kan? Jelas ya? Eh? Okay. So, lambda to the power of x times with e to the power of negative lambda over x factorial. Dan x ini bermula daripada 0, 1, 2 and so on. Ha, sampailah n lah. Sampailah habis dia punya ha, ni. Okay. So, ini untuk uh, Poisson distribution. Pernah dengar ke Poisson ni sebelum ni? First time eh? first Okay, tak apa. So, okay. Okay, so yang mana X itu mewakili number of occurrences. Okay, so X ni kalau dalam binomial, X kecil ni sama dengan apa? R. Eh, R kecil. Kalau kita tengok table nanti kan, ha, dia R lah. Okay, and then lambda itu sendiri adalah mean ataupun average. Mean number ataupun average. Okay, itu lambda. Lambda tu adalah mean ataupun average. Ha, tulis kat situ average eh. Okay. And then E itu sendiri bermaksud exponential. So, kalau kamu tekan kalkulator, kamu dapat nilai dia 2.72 something lah. Ha, itu adalah exponential. Okay. So, ini formula untuk uh, PX equal to X. Uh, PX equal to X bagi Poisson distribution. Okay. Saya highlightkan lah eh, supaya kamu dapat tahu eh. Ha, so, PX sama dengan X. Okay. Kita lihat kepada example yang pertama. Okay. So, dia kata... Okey, cara penulisan tadi, uh, X, uh, PO lambda. Lambda ni kita punya apa? Min ataupun average. Okey, so dalam kes ni kalau kita lihat pada example yang pertama. Okey, dikata X, uh, lambda dia berapa kat situ? E 6, betul? So, bermaksud kita tulis kat sini lambda dia bersamaan dengan E 6. Okey, so... Uh, find the probability by using Poisson, distribu uh, Poisson distribution formula. So, yang pertama, px equal to 3. Okay, px equal to 3. So, boleh tak saya gunakan formula yang kat atas tadi? Boleh kan? Okay, so saya akan gunakan formula yang di atas tadi. So, kalau kamu lihat, okay. So Px equal to 3 Kita boleh masukkan ke dalam formula tadi Iaitu uh, kalau, tak, kalau tak ingat boleh salin dahulu yang kat atas tadi So kita nak cari Px sama dengan 3 Untuk soalan A So bermaksud kita punya lambda tadi berapa guys? 6 So 6 to the power of x X kita berapa? 3 So 6 to the power of 3 times with e to the power of negative lambda So negative 6 over x factor Faktorial x tu berapa? T 3. So 3 factorial. So kita masukkan dalam kalkulator, kita tekan 6 to the power of apa? 3 kan? 6 to the power of 3 times with alpha exponent, okey. to the power of apa? negative 6, betul? Okey. Lepas tu bahagikan, okey. Dapat answer bahagikan dengan 3 factor So factorial yang simbol uh, Tanda seru itulah So kamu akan dapat 0.0892 So kita ambil 4 decimal Places So 0.0892 okay, Boleh ke? Boleh ke? Boleh faham ke? Macam nak tekan? Okay So uh, kita teruskan lagi Pada soalan yang ke Kedua Betul ke? Okey, soalan yang kedua, uh, dia nak apa guys? Px greater than equal to 2. Okey, Px greater than equal to 2. Okey, so kat sini soalan B dia nak Px greater than or oh, equal to 2. Okey, kalau uh, kita nak kira 2 ni, kita tak tahu dia nak sampai mana betul? Ha, tapi kita boleh kita tahu total probability adalah sah 1. Dia nak 2 dan ke atas, bermaksud dia tak nak apa? 1 dan 0. Kita punya X bermula daripada 0. Bermaksud dia tak nak 0 dan juga sah 1. Okey, bermaksud total probability 1 to tolakkan dengan PX equal to 0. Tolakkan dengan PX equal to 1. Okey, and then kita masukkan formula tadi, betul? So, 1 tolakkan dengan PX sama dengan 0. Okey, kita punya lambda masih sama, betul? Iaitu lambda is equal to 6 Okey. So bermaksud uh, Kita akan dapat apa ya eh? 6 uh, oh, Sorry 6 to the power of 0 Betul 6 to the power of 0 Time e to the power of negative 6 over 0 factorial And then Untuk px sama dengan 1 pula Okey. So 6 to the power of 1 times with e to the power of negative 6 over 1 factor factorial. Okay, boleh ke? And then, kita masukkan ke dalam kalkulator. Okay, masukkan dalam kalkulator. So, 1 minus, uh, yang pertama adalah 6 to the power of 0. Okay, padahal kita tahu je 6 to the power of 0 tu sama dengan apa? 1, tak apa. Saya nak tunjukkan macam mana nak key in tu kan? So, to the power of negative 6 over 0 factor real. Okay. Jangan lupa kita ada lagi kan? Tolakkan apa pula? 6 times with e to the power of negative 6. Betul? Okay. So 6 times with uh, exponent to the power of negative 6 over 1 factor real. Okay. So kamu akan dapat jawapan sama tak dengan saya? 0.9826 betul? So 0.9826. Okey, mudah tak guna kalkulator? Mudah kan? Okey, mudah saja. Okey, seterusnya soalan C. Soalan C nak apa guys? Px less than 2, betul? So px less than 2. Okey kita kira. So soalan C nak px less than 2. Dan saya dah mention kepada kamu uh, Poisson adalah discrete. So dia sangat particular dengan sim simbol. Dua termasuk ataupun tidak? Tidak bermaksud dia tak, uh, dia tak nak dua lah kan? Dia nak satu dan ke bawah. Betul? So bermaksud bersamaan dengan px less than equal to 1. So px less than equal 1 ada berapa? Ada dua benda kan? PX sama dengan kosong. Tambahkan dengan PX sama dengan sah. Satu. Okay. So benda sama je kita kira ni sebenarnya kan? So 6 to the power of 0, E to the power of negative 6 over 0 factorial plus 6 to the power of 1, E to the power of negative 6 over 1 factorial. Okey. So masukkan dalam kalkulator. Atau kalau kamu malak kira, satu tolak dengan ni je, betul? Dapatlah 0.0. Apa? 1.74. Dapat tak? 0.0174. Okey. Itu C. Kita lihat pada D. Okey, D apa? Px greater than 3 less than equal to 5 greater than 3 less than equal to 5 okey saya salin soalan dahulu so uh, probability dia nak lebih besar daripada 3 lebih kecil sama dengan 5 so 3 termasuk ke tak uh, bermaksud dia tak nak 3 lah kan bermaksud dia nak 4 betul so maksud saya akan ubah dia jadi less than equal to 4 so greater sorry greater dan uh, greater or equal to 4 less than equal to 5 Bermaksud probability yang kita nak cari ni ada Px sama dengan 4 tambah Px sama dengan Li, 5. Okey. So, masukkan dalam formula. Kenapa kita boleh guna formula? Sebab dia sama dengan. Betul? Formula hanya untuk simbol sama. Sama dengan. Nampak? Px sama dengan. Ya? Sama dengan. Okey. So, gunakan formula. Lambda masih tak berubah. Betul? So, maksud 6 to the power of 4 times with e to the power of negative 6 over 4 factorial. Okay. Plus with 6 to the power of 5 times with e to the power of negative 6 over 5 factor real. Okay. So masukkan ke dalam calculator. Okay. Kamu boleh kira. So 6 to the power of 4 times with e to the power of sorry. 6 to the power of 4 eh. Six to the power of 4 uh, darabkan dengan uh, alpha e to the power of negative 6 kan over 4 factorial 4 factorial and then uh, plus 6 to the power of 5 uh, sorry, sorry, sorry saya lupa nak buat fraction 6 to the power of 5 darabkan dengan alpha e to the power of negative 6 over 5 factor factorial. Okey. So saya akan dapat nilainya bersamaan dengan 0.2945. Okey, kita uh, round off kan. Kita ambil for decimal place saja. So simple as that. Okey, menggunakan for formula. Okey, boleh ke? Okey, kalau boleh kita teruskan lagi. So kita lihat pada example yang seterusnya. Example yang ketiga. Okey, Lihat pada example yang ketiga Okay So Kita baca dahulu So emergency calls to an ambulance service Are received at random time At an average of 2 per hour Okay So dia berkaitan dengan apa uh, Calling of emergency pada Ke uh, hospital dan sebagainya lah contohnya eh. So Ia adalah emergency call Terhadap ambulance Dengan average ni adalah Dua kali call selama satu jam. Okey, bermaksud dia punya average adalah dua call selama satu satu jam untuk dapatkan emergency call tu. Okey, so calculate the probability uh, in randomly chosen one hour period. So one hour period. So dalam masa satu jam lah yang pertama dikata no no emergency call are received. Okay, so kita jawab satu persatu lah. So, macam mana kita nak bezakan dia adalah bino ataupun dia adalah poson? Okay, sebab dia tak beritahu pun dia poson ke dia bino, betul? So, kalau kamu lihat, dia ada interval time. Dia kata, dia uh, untuk dapatkan amajah call tu, adalah dua, puratanya adalah dua kali selama satu jam. Ha, itu itu menunjukkan dia ada interval time. So, dalam satu jam, dia akan dapat dua call. Okay, so bermaksud dekat sini, dalam kes kita ni, X kita ataupun event kita adalah number of apa dia emergency call betul receive receive ah ha. bermaksud so, kita punya event adalah uh, bilangan emergency call yang kita dapat lah okay itu yang pertama and then dia beritahu dia adalah average average tadi bersamaan dengan apa mean betul mean itu bersamaan dengan apa lambda. So bermaksud dia adalah Poisson. So saya boleh tuliskan X PO dengan lambdanya bersamaan dengan 2. Okey, lambda bersamaan dengan 2, tapi kita letak dia punya interval time tu dekat belakang. So dua call ni berapa lama? 4 1 1 hour. So for 1 hour. So, ha. maksud average call adalah selama satu jam adalah dua, dua call saja yang kita akan terima. Okey, itu yang pertama. So, kalau kita nak cari soalan yang pertama, dia mention kat sini. Okey, dia mention dekat sini. Okay. Dekat sini uh, no emergency call, betul? So, bermaksud no emergency call. Bermaksud tiada panggilan langsung. Apa yang kita nak cari sebenarnya ke? PX bersamaan dengan ko. So, bermaksud tiada panggilan yang kita dapat. Okey. Okey, so bermaksud kita punya x bersamaan dengan ko kosong. Boleh tak saya gunakan formula? Okey, kalau boleh. Okey, lambda kita tahu tak? Okey, iaitu 2, 2. So kita tulis siap-siap lambda bersamaan dengan 2. Okey, so kalau gunakan formula lambda to the power of apa? x kan? So 2 to the power of z 0. Darabkan dengan e to the power of negative Negatif apa? Negatif, lambda. Negatif 2. Bahagikan dengan x factorial. Iaitu 0 factorial. So, masukkan dalam kalkulator. Kita buat kiraan. Uh, oh, sorry. Okay. So, 2 to the power of 0. Okay, darabkan dengan uh, exponent to the power of negative 2 over 0 factorial. So, 0 factorial. So, kita akan dapat apa? 0.1353. So, simple as that. So, yang pertama. Px sama dengan ko kosong. Within 1 hour, kan? Okay. So, bermaksud uh, lambda masih tak berubah. 2 dalam masa 1 jam. Okay. So, sekarang ni kita lihat pada soalan B. Okay. So, soalan B dia mention apa? Dia nak cari probability. Eh, Dalam tempoh 1 jam juga. Tetapi... Exactly one call is received in the first half hour. Okay. Bermaksud PX sama dengan satu. Number of call received satu. Tetapi berubah dia punya uh, interval time tu daripada sejam menjadi first half hour. First half hour ni bersamaan dengan apa? Setengah jam lah kan? Okay. Betul tak? Setengah jam. And exactly one call is received in the second half hour. Bermaksud dia nak kita dapat kira probability yang uh, setengah jam pertama satu call setengah jam kedua satu satu call okey jelas eh so bermaksud kita ada dua event kat sini okey saya labelkan dahulu so event yang pertama number of call received in first half hour betul okey itu x1 Maksud bilangan uh, emergency call yang kita terima dalam setengah jam pertama. Okay, itu X1. Manakala, X2 adalah number of call received in second half hour. Betul? Dalam setengah jam yang kedua. Kedua. Okay. Bolehkah anda belajar? Kah? Boleh. Kah? Boleh. Eh? Okay. okay. So, tadi... Okey, tadi dia kata dua call dua call selama 1 jam. Kalau kita bahagi dua untuk setengah jam, 1 jam tu bagi dua jadi setengah jam setengah jam. Bermaksud dia punya average akan jadi apa? Setengah jam bersamaan dengan satu satu call. Bermaksud dia punya lambda double berubah. Okey. Lambda dia berubah, okey. So iaitu X PO bersamaan dengan 1 4 Half hour. Boleh? Okay. Tadi dua bersamaan dengan satu jam. Tapi sekarang ni dah berubah satu bersamaan dengan half hour. Boleh? So, bermaksud satu call bersamaan dengan setengah jam punya masa. Boleh? Okay. So sekarang ni, apa yang kita nak sebenarnya? Kita nak probability exactly one call. Bermaksud... Exactly 1 bermaksud Px1 bersamaan dengan 1. Betul? And exactly 1 call for second half hour. Bermaksud Px2 bersamaan dengan 1. Tetapi dia dihubungkan oleh word n. Okey, kalau probability ada n, dia akan jadi in intersect. So kalau intersect bermaksud dia dah Ha, so kita cari satu-satu probability tu And then last kali kita darabkan dia ha, Itu yang soalan nak Faham ke? Boleh ke? Boleh ikut? Apa? Tak boleh ikut tak apa So okay follow dahulu So kita lihat Yang pertama kita nak cari Px1 sama dengan 1 X1 tadi mewakili apa? Number of emergency call received For the first half hour Amboi oh hicak Okay So Px1 sama dengan 1 betul? So uh, lambda tadi berapa? dah berubah jadi satu. Okay. So, bermaksud lambda to the power of x. X kita apa? Satu. So, lambda kita satu. Satu kuasa satu. Darabkan dengan E kuasa negatif lambda. Betul? Negatif satu juga kan? Bahagikan dengan x factorial. Iaitu satu factorial. Ni untuk x satu. Betul? Okay, apakah hasil dia? Boleh tak kira? Okay, and then PX 2 bersamaan dengan 1. Okey. Untuk setengah jam yang kedua. Dia punya lambda 1 juga kan? Sebab kita dah bagi 2 tadi kan? 1 untuk setengah jam pertama, 1 untuk setengah jam yang kedua. Bermaksud kiraannya pun sah. Sama. 1 to, to the power of 1 times with E to the power of negative 1 over 1 factorial. Okay. So masukkan ke dalam kalkulator. Kamu akan dapat 0.3679. Yang ni pun sama 3679. Okey, so belum berakhir lagi sebab soalan nak ni betul. Px1 sama dengan 1 n ha, bermaksud n tadi adalah in intercept. Bermaksud kita kena darabkan hasil probability yang kita dapat dari 0.3679 darabkan dengan So, apakah hasilnya, anak-anak pelajar? 0.3679 darab 0.3679. 0.124. Eh, saya salah tekan, eh? Oh, salah tekan. Laju sangat. Takkan saya, ni? Saya pun tak tahu kenapa dia laju sangat. Ok, 0.135M. 4. 0.135M. 4. Okey. So, kita dah dapat jawapan akhir. Untuk Px1 equal to 1 and Px2 equal to 1. Boleh ke nak pelajar? Okey, kalau boleh kita teruskan lagi. Boleh ke? Okey, so kali ni kita nak belajar menggunakan table dalam Poisson distribution. Okey. Saya nak anak pelajar buka table buku oren tu. Okey, kita lihat pada muka surat yang ke-10, eh, pada muka surat yang ke-10. Okey, dia ada tulis terang tantang besar kat situ. Poisson distribution. Okey. So, cara baca untuk Poisson distribution sama saja dengan cara binomial distribution. Simbol dia mesti apa? Lebih besar sama Nama dengan dengar, dengar elakkan, eh tengok kat sini saya highlight kan eh. Okey jap saya highlight kan. Okey nampak dia tulis kat sini px greater than equal to r eh. Itu tulis kat situ px greater than equal to r. So bermaksud cara baca dalam buku Oren ni untuk Poisson sama dengan binomial. So untuk Poisson distribution kita akan bermula pada muka surat 2 12. Okey pada muka surat yang ke-12. So para pelajar boleh lihat pada muka surat yang ke-12 nanti. Okey, tapi tak apa. Dalam table saya ni dah, uh, dalam nota saya dah ada table. So, kita tengok dulu apa yang ada dalam nota ni. So, finding probability using the Poisson table. Okey, so macam mana nak baca? Mudah saja. Pada row, row yang pertama tu, row ke atas tu adalah nilai lam, lambda. Okey, kalau pernah baca tengok, kat sini ada lam, lambda. So, apakah nilai lambda kita? Kita tengoklah apa yang berkaitan. Okey, manakala pada first column kita adalah nilai R. R tadi bersamaan dengan apa? X. Ha. ha. Bermaksud kalau PI sama kosong, X. Ha. R kita kosong lah. Kalau PI sama dengan 3, R kita T. 3. Okay. Tapi dalam kes ni bukan sama dengan. Lebih besar sama dengan. Ha. Sebab binomial dengan kosong, cara dia sama. Okay. So kita lihat contoh soalan yang diberi. Okay. Lambda yang diberi adalah 5.6. Okay. Bermaksud lambda kita 5.6. Manakala probability yang kita nak cari adalah PX greater than equal to 3. Boleh tak saya direct baca daripada table? Kenapa? Sebab simbolnya lebih besar sama dengan. Okey, bermaksud nilai R kita kat sini berapa? T, 3. R kita 3. Lambda kita 5.6. So, kita highlight kan 5.6 kat sini. R3 dekat sini. So, bacaan dia adalah 0.6. Sembilan satu tujuh enam. So jawapannya adalah kosong keperluan sembilan satu enam. Okay mudah saja, Boleh ke? Okay. So kalau boleh kita proceed kepada example yang keempat. Okay mudah je. Yeah, okay eh? saya keluarkan di table. Okay. So para pelajar boleh lihat example yang pertama. Eh sorry yang keempat. Dia punya lambda berapa guys? 5.5. So kita keluarkan dulu. Lambda is 5.5. Okey kita lihat pada buku table kita yang man, kat mana muka surat berapa 5.5 ni. Muka surat yang ke-13. Okey ha. Muka surat yang ke-13 5.5. Okey saya dah jumpa. Ni dia. Okey. Okey. So kita lihat pada soalan yang pertama. Soalan A. Okay. Soalan A dia nak cari apa guys? Px greater than greater than equal to 5. Bermaksud R kita bersamaan dengan apa? 5. Lambda kita bersamaan dengan apa? 5.5. So 5.5 kat sini uh, kita punya R adalah 5. So berapa nilai dia? 0.6425. Okay, kenapa kita boleh baca direct? Sebab simbol dia lebih besar sama dengan. Okey, so sama dengan kosong 5. So simple as that. Mudah kan? Okey, lihat pada soalan B. Soalan B nak apa? Px less than equal to 5. Boleh tak saya baca direct dari table? Tak boleh sebab dalam table hanya lebih besar sama dengan. So saya kena manipulate kita punya soalan ni. Okey, kita nak 5 dan ke bawah. Yang kita tak nak 6 dan ke atas. Ah, ha, kita nak 5 dan ke bawah. So kita tak nak 6 dan ke atas. Total probability satu yang kita tak nak adalah 6 dan ke atas. So, Px greater than equal to 6. Okey, kat mana Px greater than equal to 6? Dengan lambda nya adalah 5.5. So, ni 0.4711. So, masukkan dalam pengiraan kita. 1 tolakkan dengan 0.4711. So, kamu dapat berapa pejaan? 0.5289. 9. Okey, betul tak? Okey, mudah saja. Okey, so kita teruskan lagi. C. C ya. C, kita nak cari Px sama dengan 5. Memanglah boleh guna formula, tapi kita tak nak guna formula. Macam mana kalau kita nak cari guna T? Table. Okey, kalau cari guna table macam mana? Okey, sama je dengan binary itu kan? Px greater than equal to 5, tolakkan dengan px greater than equal to 6. So kita akan dapat px sama dengan 5 saja. Ha, sebab 5 dan ke atas tolak 6 dan ke atas. So tinggal lah 5 sahaja. Okay. So kita dah ada 5 dengan 6 nak? Okay. So kita just masukkan nilai saja. Sejak itu 0.64 6425 tolakkan dengan 0.4711. So hasilnya saya akan dapat 0.171M4. Okey. Boleh ke? Okey, very good. Okay, kalau boleh kita teruskan lagi. Lihat pada soalan apa? D. Okey, D dia kata greater than equal to 3 less than equal to 8. Okey, 3 termasuk ke tak? Okay, bermaksud dia nak 3 sampai lah 8. Okay, so kalau nak gunakan table, so saya akan memulakan Px greater than equal to 3. So dia nak sampai 8 saja. Yang dia tak nak apa? 9 dan ke atas, betul? So saya tolakkan greater than equal to 9. Faham tak? Sebab kita nak sampai 8 sahaja. 3 dan ke atas tolak 9 dan ke atas. Dapatlah 3 sampai 8 sahaja sahaja. Okay. So, apakah PX greater than equal to 3? Apa, apa? Uh, 0.9116. Okay, saya dah highlightkan kat situ. So, kamu boleh tengok. So, 0.9116 tolakkan dengan 9 kan? 9 kat mana? Kat bawah ni. So, 0.1056. Okay, betul tak? 0.1056. So, 0.1056 So saya akan dapat jawapan akhir dia 0.8060 Boleh? Okay Boleh ke? Anak-anak belajar? Okay kalau boleh kita teruskan lagi uh, Bestnya kan? Best kan? <laughs> okay Example 5 The number of breakdowns in a particular machine Okay, bilangan uh, Rosak kan uh, Betul lah, bilangan partikel yang rosak dalam sesuatu machine kan Berlaku pada kadar 2.5 per month Okay, 2.5 per month tu menunjukkan dia adalah Poisson. sebab itu adalah in interval Okay, so bermaksud dalam masa tempoh sebulan uh, Dia punya average rosak dia adalah 2.5 per month 5. So, bermaksud lima uh, tu apa? Lam. Lambda kita. Okay. Assuming that the number of breakdowns follow Poisson distribution. Okay, dia tahu. Dia baik. Dia tahu. Find the probability. Sekian, sekian, sekian. Okay. So, sekarang ni kita keluarkan maklumat dahulu. Okay. Apakah X kita tadi? Number of breakdowns in a particular machine. Yang okay, mudah saja. Okay, itu X kita. And then kita dah tahu dia adalah Poisson dengan lambdanya berapa tadi guys? 2.5 dalam dalam masa in in a month, dalam masa sebulan. Okey. So pegang betul-betul. Okey. So kita lihat pada soalan yang pertama. Dia nak apa? Probability apa? Probability more than three breakdown occurs in a particular month. Maksud dia nak tahu more than three dalam masa sebu sebulan. Okey. Apakah dia punya probability yang kita cari? More than three. Three termasuk ke tak? So, bermaksud PX greater than three. Okey. Kalau three tak termasuk, bermaksud dia kosong discrete kan? So, dia adalah empat dan ke atas. Okay. So, Px greater than equal to 4. Tak ada masalah kat sini sebab dia masih mengikut lambda yang sama iaitu dalam tempoh satu bulan. in a particular month. Dia kata dalam satu bulan. So, lambda masih sama. Okay. Boleh tak kita baca direct daripada table? Px greater than equal to 4. Berapa lambda kita? 2.5. So, kita cari lambda 2.5. Pada muka surat 12. Okey, saya dah jumpa. 2.5 dengan nilai R dia bersamaan dengan 4. So ni R dia 4 dan dia punya lambda adalah 2.5. So 0.2424. So itu jawapan dia. 0.2424. Okey, boleh? Jelas ke? Eh? Okey. So kita lihat pada soalan B. Soalan B nak apa guys? Less than ten breakdowns occur in in apa? In three months period. Okay, kali ni lambda dia berubah. Tadi in a particular month, in a month. So sekarang ni dalam bahasa tiga bulan. So kita akan ada lambda yang bahar, baharu. baru. Okay, so kalau tadi one month bersamaan dengan 2.5 dia punya rate rosak tu kan kalau 3 months Berapa? 2.5 times 3. So, bersamaan dengan 7.5. perpuluhan Okay, so sekarang ni kita ada lambda baru iaitu XPO dengan lambdanya 7.5 for for oh, berapa? For 3 months. Okay, nampak tak? Okay, so awak kena tengok soalan tu. Sama ada lambda dia interval dia berubah ataupun T? Tidak. Okay, so sekarang ni ini maklumat yang kita dah keluarkan. Dia nak apa? Dia nak less than 10. Okey, so bermaksud soalan B dia nak PX less than 10 yang rosak. So 10 termasuk ke tidak? Tak termasuk. Bermaksud 9 dan ke bawah. So bermaksud dia sama dengan less than equal to 9. Boleh tak saya baca direct daripada table? Tak boleh sebab dia bukan simbol lebih besar. So saya kena modify dia sikit. Betul? So, total probability yang kita nak 9 dan ke bawah. Bermaksud yang kita tak nak 10 dan ke atas. So, total probability 1 tolakkan dengan yang kita tak nak iaitu 10 dan ke atas. Okey, kali ni hati-hati. Berapa lambda kita? 7.5. So, tarik 7.5. Pada muka surat apa-apa? 7.5 muka surat yang ke-14. Okey, betul? Okey, tetapi kita punya R berapa? 10. Okey, so saya highlightkan R10 dan dia punya lambda adalah 7.5. So bacaan dia adalah 0.2236, betul? Okey, so bermaksud 1 tolakkan dengan 0.2236. Okey, berapa jawapan dia? 0.7764. Okey boleh? Boleh teruskan? Okey. So kita lihat pada C pula. C dia nak apa guys? Exactly 3. Bermaksud PX sama dengan 3. Tapi kita baca sampai habis. In 2 months. Lam lambda berubah tak? Berubah. So kita akan ada lambda yang bahar, baru. Okey. Kalau tadi one month bersamaan dengan 2.5 kalau two months so 2.5 darabkan dengan 2, 2 so kita akan dapat 5 so kita ada lambda yang baru iaitu 5 untuk 2 bulan okey tetapi okey tetapi soalan nak apa PX sama dengan exactly apa? Lah. Exactly 3. So PX sama dengan T. 3. Okey boleh tak saya gunakan table? Boleh kan? Okey. PX greater than equal to 3. Tolakkan dengan PX greater than equal to 4. Okey. Kali ni kalau saya nak baca dalam table. Bacaan ni berapa? Lambda. Bersamaan dengan Li. 5. So kita cari lambda 5. Muka surat tiga belas eh. Tiga belas. Okey. Dia punya uh, bacaan uh, ni berapa? Lima kan? Lima. Oh ya. Atas lagi eh. Atas lagi. Oh sebelah sini eh. Ha ni. Okey ni. Nampak? Okey. Lambda dia lima kosong. R yang kita nak adalah tiga dan juga M. Okey. Ni tiga ni 4. So yang tiga bersamaan dengan apa? 0.8753. Yang 4 sama dengan apa? 0.735. So tolakkan dengan 0.735 ko 0. Sebab so apa nilai yang kamu dapat anak? 0. 0.1403. Okey. Boleh ke? Okay. Yes, senang tak? Yes. Okay. Okey. Boleh eh? Okay, kalau senang, okay, kita stop sampai sini dahulu. Hari esok kita akan masuk uh, masih poson, tapi untuk mean and variance. Mean and variance dia pendek je. Dua contoh je. Tak, kalau ikut kata saya nak habiskan tapi kamu ada kelas kan? Eh? Okay, so, sampai sini saja untuk hari ini. So, saya harap uh, kamu faham apa yang saya explain berkaitan dengan Poisson distribution. Dan uh, apakah perbezaan antara Poisson dengan Bino? Dia ada interval time. Okey. Okey bolehkah? Okey kalau boleh. So kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Eh minggu depan ke? <laughs> pada hari esok. Hari esok. Ha, hari esok pada jam 8 pagi. Okey bye bye. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.